Tayar kereta bocor. Jangan pening-pening macam cendol. Ini kacang je macam ABC. Okey, jom. Ni kita guna sabun cuci. Kita tengok dulu dekat mana kebocorannya. Okey, ambil sabun tadi tu, gosok kepada tempat yang kita nampak ada bocor ya. Nampak ada gelembung, ada buih-buih macam ni. Nampak dia ada buih, ada bocor lah tu. Okey. Okey, kita kena cari peralatan untuk menampalkan kebocoran ini ya. Nampak buih macam ni, maksud dia ada bocor. Angin lah, angin. Okey. Nampak itu dekat situ kebocorannya. Yang ni kita beli dekat DIY, mudah saja, jangan pening-pening. Ada dekat DIY, dia tak sampai pun RM5, RM4 lebih saja. Okey. Dia ada skru getah macam ni. Ini tayar well untuk kecemasan saja ya. Untuk kecemasan saja. Contoh kita berjalan jauh, okey. Sebab tak ada tempat nak beli macam yang alat ni. Kita kena guna yang tube ini, liquid. Okey. Jom kita tengok lebih dekat. Pastikan peralatan-peralatan kita semua lengkap. Ya, seperti ini. Pliers, screwdriver, pliers yang mincung terus yang tajam. Supaya senang kita untuk keluarkan benda tajam. Okey, tapi sebelum tu kita kena jack tayar dululah ya. Tayar tu pastikan dia boleh berputar supaya kita boleh tahu dia sama ada kebocoran di mana-mana tempat sekeliling dia. Okey, kita jack dulu. Ambil jack. Okey, jack. Pastikan dia tergantung. Okey. Macam ni. Okey, nampak macam dah tergantung. Okey, saya putar. Kaya. Okey, ambil pliers. Okey, dekat sikit. Ambil pliers atau screwdriver yang tajam. Kita congkil dia. Tengok apa benda yang tersangkut dekat dalam kebocoran ni. Sebenarnya tayar ni dah expire. Okey, nak tahu expire tayar tu, tengok ada tarikh dia dikeluarkan. Dia limit 4 tahun saja ya. Saya ni pakai dah lebih daripada 4 tahun. Sebab saya tak lasak mana pun. Tempat kerja dekat je. Okey. Okey, siap dah congkil. Tak tahulah apa kayu ke dawai. Tak ingat. Tak nampak dah tadi. Okey. Ambil gam DIY yang kita beli tadi tu. Okey. Bersihkan dulu. Bersihkan sikit lagi. Okey. Okey, pusing. Tengok ada lagi tak? Okey, tak ada dah. Okey. Okey, ambil gam tu. Okey, ambil repair kit tayar tadi tu. Keluarkan. Okey. Dia dalam dia ada 3 kain rubber ya. Yang untuk melekat tu dan 2 screwdriver tajam. Yang tube putih tu tak pasti apa. Mungkin dia glue kot. Okey. Biasanya tak pakai glue. Pakai minyak saja. Okey, tak apa. Kita ambil glue ni. Sapu-sapu dekat kebocoran tu. Dan okey, sikit. Okey, kita ambil kain yang tajam tu. Okey, masukkan. Okey, tak payah potong ya. Okey, pastikan dia tekan dengan kuat. Pastikan dia masuk. Okey, putar biar dia mudah masuk. Okey, tekan masuk macam ni ya. Okey, ni untuk siap ditarik lah. Jangan habiskan. Tinggalkan macam ni. Lepas ni kita boleh tarik keluar. Okey. Okey, sedia untuk ditarik keluar, gunakan jari kita untuk tahan supaya dia tak terkeluar. Okey. Okey, pulas. Serupa macam mana masuk, macam itulah keluar. Pulas sambil tarik keluar. Okey, siap. Macam ni, pastikan macam ni. Kalau ada minyak, kena sapu dengan minyak ya. Okey, dekat sini okey dah. So kita tengok dekat tempat-tempat lain jika ada kebocoran yang berlaku. Kita ambil air sabun, kita tengok dekat semua tempat ada kebocoran tak. Sebelum tu kita tambah angin dulu ya. Kita tambah angin dulu. Pastikan angin yang cukup supaya senang tahu ada kebocoran di mana-mana. Tambah angin dulu. Ini pam angin manual. Wajib ada ni. Wajib dibawa ke mana-mana saja untuk kecemasan. Untuk tayar, tak kira tayar apa. Tube das ke, tube ke. Okey, kena ada ni. Okey, sekarang kita nak tahu sama ada kebocoran di mana-mana tempat. Ambil air, letak dalam bekas ni, letak air sabunnya. Okey. Girus dan tengok jika ada gelembung-gelembung atau buih, ada kebarangkalian kebocoran. Okey. Okey, nampaknya macam okey dah. Tak ada masalah. Beres. Cantik. Okey, selesailah sudah. Mudah je macam ABC. Jangan pening-pening macam cendol ya. Okey, turunkan semula jack dan tunggu esok jika okey.
Oke, bagilah komen yang terbaik. Akan datang nanti kita akan servis Saga FLX.